السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: لا حجرة بعد الفتح. أما بعد. Yang saya kasihi dan yang saya sayangi semua hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang saya hormati sekalian alim ulama, para asatizah yang ada pada malam ini. Mudah-mudahan dengan keberkatan sekalian asatizah dan alim ulama yang ada, saya mendapat barakah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, jika mana pada hari ini dan saat ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup, betapa gembiranya baginda Rasul melihat keadaan umatnya, menyanjungi dan menyebut-nyebut namanya sehingga tengah malam hari ini. Beginilah agaknya kemungkinan, kerana saya dan tuan-tuan tak ada pada masa itu. Ketika berlakunya hijrah daripada Makkah ke Madinah, saat orang-orang Madinah sedang menunggu kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saatnya hampir maghrib, setengah riwayat mengatakan kegelisahan dan kegusaran orang-orang Ansar waktu itu. Mereka menunggu, manakah Rasulullah? Kenapa Rasulullah tidak sampai lagi? Umat Islam yang lain, orang-orang muhajirin yang lain, mereka telah sampai ke Madinah. Orang Ansar pada waktu itu terlalu gelisah menunggu saat ketibaan Sayyidina Rasul, kerana mereka risau dalam perjalanan ada sesuatu yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka risau, resah, gelisah. Tetapi disebabkan kecintaan yang tinggi kepada Nabi, orang-orang Ansar tetap tunggu Nabi. Sehinggalah suatu saat yang ditunggu oleh orang-orang Ansar pada ketika itu. Jika saya dan sahabat-sahabat semua ada pada masa itu, mungkin kita boleh berkongsi rasa gembiranya ketika orang-orang Ansar itu melihat debu ataupun habuk padang pasir berterbangan. Orang Ansar melihat daripada jauh
Habu dan debu padang pasir itu sedang terbang di udara, tuan-tuan. Lalu seorang daripada orang Ansar menyatakan, itu Rasulullah. Itu Rasulullah. Itu Rasulullah. Gembiranya dengan kedatangan seorang insan yang mereka tunggu-tunggu sekian lama. Saat itulah, jika saya ulang sekali lagi, jikalah saya dan tuan-tuan hidup masa itu, kita sendiri dapat merasakan bagaimana kegembiraannya waktu itu hati-hati orang-orang Ansar. Sehingga kan kegembiraan itulah mereka mengikut apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada kita, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan olehmu ya Muhammad, jika mana kita semua ini mencintai Allah, maka apa kata Allah? Ikutlah Muhammad. Ikutlah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah. Hari ini mungkin kita rasa penat. Mungkin kita rasa sedikit lelah daripada petang sehinggalah pukul 10 malam. Dengan kita berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah kita pernah bayangkan besok di yaumul akhirah tidak ada rasa kepenatan pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunggu umatnya seorang demi seorang untuk baginda Rasul memastikan bahawa umatnya selamat di yaumul mahsyar, di titian sirat. Sehingga ada riwayat menyatakan setiap kali umatnya meniti titian sirat, Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunggu di hujung titian sirat. Setiap kali umatnya lalu, Sayyidina Rasul mengangkat kedua tangannya, berdoa kepada Allah, Ya Allah, Sallim sallim ummati. Ya Allah, Sallim sallim ummati. Ya Allah, Sallim sallim ummati. Apa yang didoakan oleh Rasulullah setiap kali umatnya meniti titian sirat, Ya Allah, selamatkan umatku. Rasulullah tidak merasa kepenatan menunggu setiap umatnya agar diselamatkan oleh Allah daripada jatuh kepada api neraka Jahannam. Begitulah kasihnya dan cintanya Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Rasulullah tidak minta banyak kepada kita sebagai Rasul dan sebagai Nabi. Rasulullah cuma minta kita jadi umat yang baik.
Rasulullah tak minta banyak seperti mana mak dan ayah kita. Mak kita, ayah kita, jika di dalam pendidikan mereka mengharapkan sesuatu yang tinggi daripada kita. Jika ayahnya seorang doktor, dia akan meminta kepada anaknya supaya jadilah doktor, supaya meneruskan akan generasi doktor. Jika ayahnya seorang guru, maka dia akan meminta anaknya supaya meneruskan delegasi sebagai seorang guru. Tetapi Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak meminta kita perkara yang terlalu tinggi. Dia tahu, Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu 1400 tahun yang dulu Rasulullah telah memohon kepada Allah untuk kita semua. Kerana apa? Kerana Rasulullah pernah bersabda, umat aku pada akhir zaman, kata Nabi, umurnya tidak panjang. Tidak seperti umurnya umat-umat terdahulu. Dan badan mereka lemah, Nabi kata. Mereka lemah atas sebab apa? Mereka lemah bukan atas sebab dunia. Mereka kuat untuk dunia. Mereka boleh cari harta walaupun beratus-ratus kilometer jauhnya. Tetapi mereka lemah untuk beribadah kepada Allah. Daripada katil mereka, untuk mereka pergi ke bilik air, untuk mereka mengambil wuduk yang tidak sampai pun 1 kilo, untuk mereka mengangkat takbir seperti mana yang diperintahkan oleh Allah. Fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Umat aku lemah di dalam melakukan ketaatan dan beribadah kepada Allah. Tetapi mereka ini kuat dalam hal-hal selain daripada Allah. Sebab itu Nabi SAW minta kita supaya kita jadi orang yang baik. Jika kita seorang peniaga, jadilah seorang peniaga yang baik. Jika kita seorang guru, maka jadilah seorang guru yang baik. Jika kita seorang ayah, maka jadilah seorang ayah yang baik. Dan jika kita seorang ibu, jadilah kita seorang ibu yang baik. Jika kita seorang pemimpin, maka jadilah seorang pemimpin yang baik. Sebab itu, muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, seorang guru ada yang disebut oleh Nabi di dalam neraka Jahannam. Seorang ayah ada di dalam neraka Jahannam. Seorang ibu ada di dalam neraka. Seorang qari yang membaca Al-Quran ada di dalam neraka. Seorang yang alim ada di dalam neraka. Ahlul Quran ada di dalam neraka. Tetapi yang tidak akan masuk neraka Allah, iaitu ahlut tuqa, orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, siapa dia ahlut tuqa? Siapa dia orang yang bertakwa kepada Allah? Sehingga kan apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Besarnya ganjaran atau peruntukan orang yang takwa ini, kata Allah. Allah bagi tahu kita,
orang yang bertakwa, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, Allah jadikan baginya makhraja, dilepaskan, dikurniakan segala jalan kelepasan. Mereka ini bukan orang yang tidak ada masalah. Mereka ada masalah macam orang lain, sebab mereka juga manusia. Tetapi masalah pada mereka bukan masalah. Nabi juga ada masalah. Seperti mana dalam qasidah yang dibacakan, yang didendangkan kepada kita semua. Satu ilmu, tuan-tuan, perempuan semua. Nabi juga ada masalah. Kerana Nabi juga manusia. Kalau kita kaji, dan tuan-tuan pun telah dengar peristiwa hijrah. Setiap tahun kita sambut peristiwa hijrah. Bagaimana berlakunya hijrah itu. Bagaimana Sayyidina Ali karamallahu wajhah, pada usia yang terlalu muda, Sayyidina Ali sanggup gantikan tempat Nabi. Tuan-tuan, tempat yang menggantikan akan tempat Nabi itu adalah bakal dibunuh oleh orang-orang kafir. Kenapa Sayyidina Ali sanggup? Kenapa Sayyidina Ali sanggup? Padahal Sayyidina Ali tahu yang dirinya akan dibunuh oleh orang kafir. Kalau kita tanya diri kita, sanggup tak aku jika aku mempertahankan Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan akibatnya aku tahu aku akan mati? Apakah aku akan berbelah bagi ataupun aku sanggup untuk menanggung akibatnya? Beginilah yang berlaku kepada Sayyidina Ali. Tetapi disebabkan sayangnya Sayyidina Ali kepada Rasulullah terlalu tinggi, Sayyidina Ali sanggup menggantikan tempat tidur yang selalu menjadi tempat tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar, yang mana mendapat gelaran As-Siddiq, orang yang benar. Bukan satu perkara yang senang daripada Makkah untuk mendaki Gua Thur, tuan-tuan. Tuan-tuan yang pernah daki gunung itu, tuan-tuan tahu betapa tingginya. Nak naik saja tuan-tuan 1 jam 45 minit. Saya pernah naik, tuan-tuan. Untuk saya rasakan betapa susahnya tentang perjalanan hijrah itu. Susah, tuan-tuan. Nak naik Jabal Thur itu susah. Kalau silap, jatuh dan boleh mengakibatkan maut, yakni kematian. Dan saya masuk di gua yang mana Sayyidina Rasul itu beristirahat. Guanya tak besar, tuan-tuan, kecil. Dan mereka tunjukkan jalan masuk yang mana Rasulullah itu masuk. Kalau kita tengok keadaannya, tuan-tuan, kita tahu dan kita rasakan betapa sukarnya dan susahnya Nabi ketika Nabi nak naik Jabal Thur dan ketika Nabi nak masuk ke Gua Thur itu. Kalau kita berdiri di pintu Gua Thur, tuan-tuan akan rasakan betapa susahnya Nabi pada waktu itu. Kita akan cakap apa dengan diri kita, tuan-tuan? Kesiannya Nabi. Kesiannya Nabi. Kesiannya Nabi. Sehingga Nabi terpaksa melalui jalan ini. Nabi terpaksa melalui akan jalan ini semata-mata untuk kita dapat Islam. Semata-mata untuk kita dapat berada di dalam majlis ini bersama-sama. Ketika kita lihat dan tuan-tuan berada di dalam Jabal Thur, tuan-tuan boleh akan mengimbas kembali tentang sejarah bagaimana Sayyidina Abu Bakar
ketika ia duduk dan Rasulullah baring pada peha Sayyidina Abu Bakar pada ketika itu. Dan kemudian ketika itu Sayyidina Abu Bakar terkena gigitan serangga, binatang yang berbisa. Ada riwayat mengatakan kalajengking. Tuan-tuan, yang saya nak cerita bukan masalah kalajengking, tuan-tuan. Saya nak cerita tentang sayangnya Sayyidina Abu Bakar kepada Rasulullah. Tuan-tuan, ketika itu Sayyidina Abu Bakar sakit. Tuan-tuan, kalau kalajengking gigit kita, sakit tuan-tuan. Sakit sangat. Kalau tak pergi hospital, boleh mengakibatkan maut zaman sekarang. Tapi apa Abu Bakar buat? Apa Sayyidina Abu Bakar buat? Kerana sayangnya Sayyidina Abu Bakar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar kata, kalau aku bergerak, Rasulullah akan jaga. Tapi sekarang Sayyidina Abu Bakar tengah sakit. Sayyidina Abu Bakar tengah sakit ni tuan-tuan. Kalau kita, apa yang kita buat? Sayyidina Abu Bakar sayang sangat dengan Nabi. Kalau aku gerak, Nabi akan bangun. Sebab Sayyidina Abu Bakar tahu Rasulullah tadi penat ketika dikepung oleh kabilah kafir musyrikin nak membunuh Nabi. Rasulullah berlari-lari untuk meninggalkan akan puak-puak musyrikin agar Nabi tidak dibunuh. Rasulullah penat. Sayyidina Abu Bakar kata Rasulullah penat ketika itu. Dan Sayyidina Abu Bakar sakit. Sayyidina Abu Bakar duduk diam tuan-tuan. Macam tuan-tuan duduk sekarang. Diam. Tetapi Rasulullah sedar. Macam mana Rasulullah sedar? Ketika air mata Sayyidina Abu Bakar jatuh pada pipi Nabi pada waktu itu. Sayyidina Abu Bakar ni tak tahannya sakit. Sayyidina Abu Bakar menangis tuan-tuan. Bukannya Sayyidina Abu Bakar ni tak tahan sakit dah. Sakit sangat waktu itu. Sakitnya sampai air mata Sayyidina Abu Bakar jatuh. Dan jatuhnya itu kebetulan. Kena pada pipi Nabi SAW. Rasulullah bangun. Tuan-tuan, Rasulullah terjaga. Rasulullah tanya kepada Sayyidina Abu Bakar. Wahai sahabatku Sayyidina Abu Bakar, kenapa kau nangis? Rasulullah tanya begini. Ya Abu Bakar, engkau menyesal ke ikut aku? Sayyidina Abu Bakar tak cakap yang kakinya kena gigitan serangga. Gigitan binatang yang berbisa. Sayyidina Abu Bakar sorok tuan-tuan. Sayyidina Abu Bakar tak nak bagi Rasulullah tahu yang dia sakit. Rasulullah tanya lagi. Sayyidina Abu Bakar, engkau menyesal ke sebab engkau ikut aku? Kau kena tinggalkan ayah kau. Kau kena tinggalkan akan bangsawan kau. Kedudukan kau sebagai seorang bangsawan. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? Ya Rasulullah, sebenarnya aku nangis ni bukan aku menyesal ikut kau. Aku suka sangat ikut kau. Aku gembira sangat dapat ikut kau ya Rasulullah. Rasulullah tanya lagi, kenapa kau nangis? Kenapa kau nangis? Kalau kau suka takkan kau nangis, kata Nabi. Sayyidina Abu Bakar kata, ya Rasulullah, aku kena gigitan binatang yang berbisa ya Rasulullah. Sebenarnya aku sakit sangat. Lalu aku tahan sakit itu sehingga air mata aku keluar, kata Sayyidina Abu Bakar. Tuan-tuan, apa Rasulullah buat? Rasulullah pegang anggota yang kena gigitan pada tubuh Sayyidina Abu Bakar. Rasulullah doakan. Lalu Allah mustajabkan doa Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersusah payah supaya kita menjadi umat yang Allah Subhanahu wa taala sayang, supaya kita menjadi hamba yang baik. Siapa hamba yang baik? Yaitu orang yang bertakwa kepada Allah. Susah-susah Nabi lalui semua perkara sehingga saat Nabi menemui Allah, Nabi nak kita supaya kita menjadi umat yang baik. Kita bukan duduk pada zaman yang 50 tahun ataupun 100 tahun yang dulu. Kita sekarang ini berada di zaman fitnah yang besar. Tidak ada satu pun saya rasa tanda kiamat yang kecil belum dizahirkan oleh Allah. Kita cuma menunggu saat zahirnya tanda kiamat yang besar. Jika perkara itu terjadi saat yang terdekat, apa yang perlu kita buat? Sebab itulah, tuan-tuan yang dirahmati Allah, maka kita berusahalah menjadi orang yang dikasihi Allah, yaitu orang yang bertakwa kepada Allah. Siapa orang yang bertakwa ini, tuan-tuan? Secara ringkasnya, insya-Allah saya cuba terangkan pada malam ini secara ringkas. Apa yang disebut oleh ulama, orang yang bertakwa ini ada golongan ahlut tuqa yang takut kepada Allah kerana dosa-dosa silamnya. Mereka jadi takut dengan azab neraka Allah Subhanahu wa taala. Saya dan tuan-tuan semua ada kisah silam. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak akan memandang kisah silam kita. Jika mana kita kembali kepada Allah dengan kembali yang sebenarnya, dipanggil taubatan nasuha. Itulah hebatnya Allah, itulah agungnya Allah. Tuan-tuan, ada orang yang bertakwa kepada Allah, mereka takutkan Allah kerana mereka telah melihat akan kebesaran Allah. Hebatnya Allah, Allah menciptakan segala alam ini, yang mana kita tidak akan mampu melawan takdir Allah. Sehebat mana pun kita, sekaya mana pun kita, sekuat mana pun kita, kita tidak akan mampu melawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dulu tuan-tuan, Allah hadirkan kepada kita satu wabak, iaitu COVID-19. Makhluknya terlalu halus dan tak boleh nampak dengan mata yang kasar. Kena tengok menggunakan satu alat baru boleh melihat makhluk itu. Tetapi tak ada siapa yang menang kerana ia adalah tentera Allah. Begitulah Allah menunjukkan kepada kita tentang kehebatan Allah. Allah Maha Hebat. Tak ada siapa pun yang dapat melawan Allah. Sebab itu, dengan kita melihat akan kebesaran Allah, pada ketika itu kita mula merasa khasyah dalam diri kita. Hubungan kita dengan Allah menjadi semakin akrab. Lalu dengan ketakwaan inilah, tuan-tuan, apa hebatnya? Kita akan menjadi semakin kuat sayang Allah. Begitulah apa yang diceritakan kepada kita tentang peristiwa hijrah ini.
Sebenarnya mereka nak memberitahu kita tentang kasih. Kasihnya sahabat Muhajir dengan orang-orang Ansar, dan kasihnya orang Ansar kepada orang Muhajir. Mereka berkasih kerana Allah dan Rasul. Sebab itu Nabi pesan dalam hadis hijrah, siapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasul, mereka akan dapat Allah dan Rasul. Tapi siapa yang berhijrah kerana dunia, ataupun kerana perempuan, ataupun kerana makhluk, mereka akan dapat dunia dan makhluk. Mereka tak akan dapat Allah dan Rasul. Sebab itu Nabi ajar kita tentang kasih. Kasihkan Nabi dan kasihkan Allah. Untuk mengakhiri tausiah ini, saya ingin ingatkan diri saya dan sekalian hadirin wal hadirat. Allah ini Maha Penyayang. Sebab itu ayat pertama dalam Al-Quran adalah ayat kasih dan sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Allah nak tunjukkan dengan kita, Allah ini sangat kasih dan Allah ini sangat penyayang. Mana yang Allah terlalu sayang dengan kita, Allah tetap beri apa yang kita mahu. Kita mahu hidup hari ini, Allah bagi. Kita nak makan hari ini, Allah bagi. Kita nak rezeki hari ini, Allah bagi. Kita nak sihat, Allah bagi. Dan setiap permintaan kita, Allah bagi. Jika doa kita tidak dimakbulkan oleh Allah, kadang-kala sampai kita buruk sangka dengan Allah. Kenapa kau tak makbulkan doa aku? Walaupun semua permintaan kita Allah bagi, tetapi kita sebagai hamba Allah, kita tidak mampu untuk memberi apa-apa dengan Allah. Saat ini jam 10.35, kita telah rasa letih dengan Allah. Baru 10.35 tuan-tuan, kita terlalu lelah dan penat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tidak pernah penat melayan kerenah kita. Walaupun kadang-kadang Allah beri kita hujan, lalu kita kata, kenapa bagi hujan aja? Ketika Allah panaskan bumi, kita merungut lagi. Allah terus layan kerenah kita. Allah terus layan dan terus layan kita. Allah belai kita. Allah peluk kita dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Cuma kita kena tanya, apa yang aku telah berikan kepada Allah? Apa yang aku telah mula balas kasih sayang Allah? Apa yang aku mampu untuk membalas kebaikan Allah kepada aku? Macam mana ya aku nak tunjukkan kasih sayang Allah yang Allah telah tunjukkan kepada aku? Banyak kasih sayang yang Allah tunjukkan kepada kita. Tuan-tuan, malam ni saya ajak diri saya dan tuan-tuan, kalaulah malam ni Allah takdirkan saya dan tuan-tuan bangun pukul 4 pagi sebelum subuh, saya tak minta tuan-tuan semayang tahajud, sebab semayang tahajud susah. Kita orang tak mampu semayang tahajud macam orang-orang lain. Saya nak minta tuan-tuan buat apa? Tuan-tuan duduk di atas katil tuan-tuan. Tak payah turun, tak payah ambil salat, tak payah ambil wuduk. Tuan-tuan duduk atas katil. Tuan-tuan panggil nama Allah. Tuan-tuan duduk atas katil. Tuan-tuan duduk macam ni bersila supaya kita ada adab dengan Allah. Tuan-tuan tak payah angkat tangan pun. Tuan-tuan duduk, tuan-tuan panggil nama Allah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Dan setiap kali
Tuan-tuan sebut kalimah itu. Tuan-tuan cakap dalam hati tuan-tuan, apa kekurangan tuan-tuan? Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan kurang pada amal ibadah, tuan-tuan cakap, Ya Allah, dalam hati tuan-tuan, tuan-tuan sebut, Ya Allah, aku ni malas dalam berbuat ibadat dan taat kepada Engkau, Ya Allah. Tolong aku. Umur aku dah 50, tapi aku tak mampu nak istiqamah bangun malam, Ya Allah. Tuan-tuan sebut lagi, Ya Allah, Kau terlalu baik dengan aku, tetapi aku tak mampu nak balas semua kebaikan Kau, Ya Allah. Tolonglah jangan Kau benci aku, Ya Allah. Tuan-tuan sebut lagi, Ya Allah, kalaulah aku ni semakin jauh dengan Kau, Ya Allah, maka tolonglah Engkau pimpin kami semula, Ya Arhamar Rahim. Itulah, tuan-tuan, sebenarnya Allah nak dengar suara-suara hamba-Nya ketika 2/3 malam. Kita akui, tuan-tuan, kita bukan orang kuat macam Ashabul Rasul. Kita bukan orang kuat macam guru-guru kita. Kita nak ikut mereka, kita tak mampu. Tapi kita buatlah semampu-mampu kita. Allah nak dengar munajat hamba-Nya seperti mana yang Allah sebut dalam surah As-Sajadah. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun. Ayat ini sebagai pengakhir tausiah ini, saya nak beritahu baiknya Allah. Allah bagi tahu kita, orang beriman, dia akan berusaha pisahkan dirinya daripada tempat tidurnya. Lalu mereka akan memanggil nama Allah. Baiknya Allah, Allah ajar kita macam mana nak panggil nama Allah. Yad'una rabbahum, serulah Tuhan kamu. Allah baik, tuan-tuan. Allah ajar. Kau nak panggil aku macam mana? Aku ajar dan aku tunjukkan. Baiknya Allah, Allah tunjuk kepada kita cara nak panggil dia. Bagaimana, macam mana, tuan-tuan, Allah tunjukkan. Allah bagi tahu kita. Khaufan, kau panggillah namaku dalam keadaan kau rasa takut dengan aku. Sama ada rasa takut itu dengan dosa, kebesaran dan sebagainya. Wa tama'an, kau rasa tamak dengan rahmat aku. Kau tak akan puas dengan rahmat aku. Inilah hebatnya dan baiknya Allah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, saya rasa setakat ini saja yang saya mampu untuk bersama dengan tuan-tuan. Terlebih dahulu saya minta maaf pada seluruh hadirin wal hadirat, kerana saya bukan orang pandai, saya bukan alim ulama, saya bukan orang bijak, saya cuma insan biasa yang banyak dosa dengan Allah, yang sentiasa berharap rahmah dan pimpinan Allah. Tuan-tuan adalah orang yang Allah kasih. Tuan-tuan adalah orang yang Allah sayang. Saya tidak tahu, mungkin Allah benci saya, mungkin Allah tak nak pandang saya.
Sebab itu saya hadir pada malam ini kerana saya mohon kepada Allah agar saya beroleh barakah daripada majlis tuan-tuan semua. Akhir kalam, saya mohon kepada sekalian hadirin wal hadirat agar dapat mendoakan saya, isteri dan anak-anak saya, cucu dan menantu saya, agar kami semua dapat jadi orang saleh, hidup sebagai orang saleh dan mati dalam keadaan orang saleh. Mudah-mudahan saya doakan moga-moga bandaraya Kuching ini diberkati oleh Allah, dalam rahmah Allah, dalam redha Allah, dalam pandangan kasih sayang Allah, dan Allah tunjukkan kepada kita dengan Allah berikan kepada kita rahmahnya birrahmah, kasih sayangnya demi kasih sayangnya, dengan diberikan keberkatan pada bumi Kuching ini dan sekalian orang yang berada dalam bumi Kuching ini. Wa akhirul kalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami ya Allah, tadahkan kedua tangan kami ya Arhamar Rahimin. Tangan yang penuh dengan dosa dan maksiat. Tangan kami yang penuh dengan kesalahan. Tangan kami yang penuh dengan noda kekotoran, kemaksiatan dan kejahatan ya Allah. Kami tadahkan kedua tangan kami memohon rahmah daripada Engkau ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, barakahkan majlis pada malam ini ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ini saja cara kami menunjukkan sayang kami dan kasih kami kepada kekasih-Mu ya Allah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, beginilah semampu kami menunjukkan rasa sayang kami kepada Sayyidina Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, terimalah apa yang telah kami buat ini pada malam ini ya Allah. Terimalah bacaan qasidah dan ratib kami ini ya Allah. Terimalah doa-doa kami ya Allah. Ya Allah, jadikan kami orang-orang saleh, matikan kami di kalangan orang-orang saleh, dan hidupkan kami di alamul barzah seperti mana orang-orang saleh ya Allah. Ya Allah, kami menagih syafaat Sayyidina Rasul. Ya Allah, ketika saat kematian kami, saat sakaratul maut kami ya Allah, hadirkanlah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyambut kami ya Allah, menjemput kami di alamul barzah. Ya Allah, jika kau hadirkan akan Sayyidina Rasul pada saat itu ya Allah, kami jadi tak takut ya Allah, kerana itulah hari pertama kami di alam barzah ya Allah. Ya Allah, kami tak gelisah ya Allah, kerana saat itu kami ditemani oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berkatkan doa kami, mustajabkan doa kami ya Allah, walaupun ia datang daripada mulut hamba-Mu yang terlalu banyak dosa ini ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, walaupun suara ini datang daripada hamba yang terlalu jauh dengan Engkau ya Allah, dengarkanlah demi kebaikan sekalian hadirin wal hadirat, demi amal saleh hadirin wal hadirat, demi amal saleh keluarga hadirin wal hadirat, Kau mustajabkan doa kami ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah,
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.